Selamat pagi. Batu apa ni, Din? Batu saya nak bikin cincin. Batu cincin apa yang begitu besar? Kepala botak kau. Ha, apa yang kau nak pagi-pagi ni? Saya nak pinjam duit, Encik. Apa kau ni pagi-pagi dah nak pinjam duit? Berapa kau nak? Sekejap. 35. Berapa? 5 ringgit. Just $5. You cannot keep. I say, man, you're my friend. Hai, sudah. Pagi-pagi lagi kau belum kerja, sudah nak pinjam duit. Ha, 5 ringgit. Aku beli batu sudah 10 ringgit. Dapat pinjam 5 ringgit. Rugi. Barulah betul-betul masuk angin keluar asap.